Terima kasih atas media untuk hadir pada hari ini dan juga ahli-ahli Parlimen yang sokong untuk tuntutan kita pada hari ini adalah kita nak tolak satu rang undang-undang iaitu IPCC. Jadi kami ingin menyatakan sebenarnya kami berasa sangat kecewa terutamanya daripada kumpulan masyarakat sivil kerana terhadap perbuatan ataupun tindakan Menteri Dalam Negeri yang cuba atau bergesa-gesa untuk meluluskan usul untuk SOSMA dan juga usul dan bacaan kedua untuk IPCC. IPCC adalah Suruhanjaya Bebas Tata Kelakuan Polis. Kan? Jadi hari ini kami berada di sini untuk menjelaskan kenapa kita menolak rang undang-undang yang regresif ini. Pertama, IPCC dicadangkan merupakan versi Suruhanjaya Integrity Agensi Penguatkuasa ataupun EAIC yang lebih dilemahkan dan juga mempunyai masalah yang ketara. Antaranya adalah yang pertama, kebebasan dan kesaksamaan IPCC telah dipersoalkan. Hal ini adalah kerana Menteri Dalam Negeri diberi kuasa untuk melantik dan tidak melibatkan Suruhanjaya secara kolektif dalam menentukan calon berkenaan. Rang undang-undang ini tersebut juga tidak mengahadkan pelibatan pihak polis daripada dalam Suruhanjaya. Ini membenarkan pegawai polis yang masih berkhidmat dan telah bersara dapat menjadi sebahagian daripada anggota Suruhanjaya. Yang kedua adalah Suruhanjaya IPCC mempunyai kuasa penyiasat yang sangat terhad berbanding dengan EIC ataupun IPCMC yang dibentangkan oleh Kerajaan Pakatan Harapan. IPCC tidak mempunyai kuasa penyiasatan yang diperuntukkan oleh Kanun Tata Cara Jenayah. Jadi dia tidak boleh melaksanakan contohnya penggeledahan dan penyitaan dalam siasatannya, tidak boleh meninjau keadaan di lokap ataupun mana-mana tempat tahanan tanpa notis awal. Ini membenarkan atau memberi ruang untuk pihak polis untuk memalsukan bukti-bukti ataupun cuba mencemarkan tempat kejadian. Dan mereka mempunyai kuasa yang terhad untuk mewajibkan penyerahan dokumen atau bukti yang dikira atau dianggap sebagai menguat keselamatan dan kepentingan negara. Jadi, yang ketiga adalah mereka kekurangan kuasa penguatkuasaan. Rang undang-undang ini telah mengecualikan dua kuasa penguatkuasaan, iaitu satu, kuasa tata tertib, yang kedua, kuasa untuk mewajibkan tindakan berdasarkan cadang yang diberikan oleh Suruhanjaya berkenaan. Malah, IPCC juga tidak mempunyai kuasa untuk mewajibkan Suruhanjaya pasukan polis mengambil tindakan ataupun melaporkan tindakannya kepada IPCC dalam tempoh yang ditetapkan. Oleh hal yang demikian, tuntutan kami adalah jelas dan sebenarnya kami juga diberi mandat yang cukup jelas dan kukuh, iaitu oleh 55 buah organisasi masyarakat sivil dan juga kami mempunyai 240,000 rakyat Malaysia yang sokong petisyen berkenaan dengan IPCMC dan juga menyokong IPCMC yang menyokong IPCMC dan menolakkan IPCC. Jadi tidak kira apa namanya untuk Suruhanjaya ini, sama ada dia dinamakan sebagai IPCC ataupun IPCMC. Tapi kami ingin ataupun kami nak Suruhanjaya ini mempunyai kuasa seperti yang pertama, RUU yang baharu boleh memupukkan accountability polis dan memastikan Suruhanjaya tersebut adalah saksama, bebas dan telus. Yang kedua, mereka diwajibkan untuk menerima atau memulakan dan melaksanakan penyiasatan ke atas penyalahgunaan kuasa polis yang serius dan tidak terhad kepada salah laku tata tertib yang kecil. Diberikan kuasa sebenar untuk menyiasat, mengambil tindakan dan menguat kuasa keputusan. Oleh itu, kami menuntut kerajaan untuk tarik balik rang undang-undang ini dan juga mengadakan satu mesyuarat ataupun meja bulat yang serius
untuk berbincang dengan masyarakat sivil dan pihak kepentingan dan bukan bergesa-gesa untuk meluluskan bacaan kedua untuk rang undang-undang ini. Itu daripada saya. Ada wakil yang CSO yang ingin tambah tak? CSO. Civil society. Hi, good afternoon. I'll speak briefly from civil society. I'm Katrina from Amnesty International Malaysia and part of a working group of people working towards police accountability. I reiterate what my colleague Yanka said. There is no doubt that we need an urgent, independent, accountable police oversight commission to address the police misconduct and the ongoing misuse of power. But this IPCC bill is not it. Malaysians deserve a system that protects our fundamental rights. We deserve an independent body that can help us bring justice when the police abuse their power, when people are tortured in custody, when people die in police custody. We have seen at least 19 deaths in police custody just this year alone. That is shocking, and there is no sense of what the justice is, and there's no sense of what kind of powers there are to stop this from happening again. As my colleague said, Malaysians have come out very strongly saying we want an effective IPCMC. Tens of thousands of people have signed the petition. When individuals like Ganapati died, we saw the strong public outcry. We saw the pain of the families, and there is no justice. So once again, we have said we have delivered our memorandums to parliamentarians in last year, in March this year. The Royal Commission gave its comprehensive report 16 years ago, and yet here we have an IPCC bill that is even weaker than the existing weak mechanisms like the EAIC. This is a rejection of what Malaysians need. This is unacceptable, and we call on all MPs to strongly reject IPCC, put in place a strong, independent police oversight commission. Thank you. Terima kasih kepada rakan-rakan media. Mungkin saya ingin menunjukkan atau berkongsi sedikit statistik jawapan daripada KDN minggu lepas yang saya terima. Dari tahun 2015 hingga 2021, dalam tempoh 6 tahun, bilangan kematian dalam lokap polis adalah sebanyak 82. So 82 dalam tempoh 6 tahun. Daripada jumlah tersebut, 79 adalah lelaki, manakala 3 adalah perempuan. Kaum Melayu merupakan tahanan yang paling ramai mati dalam tahanan, iaitu 43 orang, diikuti kaum Cina 15, kaum India 13, lain-lain seramai seorang dan tahanan warga asing seramai 10 orang. Untuk rekod, seramai 71 orang mati disebabkan sakit, manakala 11 orang mati disebabkan bunuh diri. Saya rasa kalau statistik ini tidak memeranjatkan anda semua, saya tidak tahu apa lagi yang perlu kami lakukan untuk buktikan bahawa perlu ada satu Suruhanjaya yang kukuh, satu Suruhanjaya yang boleh diguna pakai secara realistik. Ini Suruhanjaya hari ini yang kita ada, IPCC ini adalah sekadar melepaskan batuk di tangga. Semata-mata ada tekanan daripada semua pihak, warga Marhain, CSO, keluarga-keluarga tahanan lokap ini, maka kerajaan kata okeylah, kami tak nak IPCMC, kami buat IPCC. Dan ini pada pandangan saya dan kami semua ni satu perkara yang tidak boleh diambil ringan dan tindakan kerajaan, respon kerajaan tidak bertanggungjawab. Mereka fokus IPCC ini adalah untuk memberikan perlindungan juga, bukan sahaja kepada anggota polis yang berintegriti, yang bersih, yang ingin menjalankan tanggungjawab mereka tanpa tekanan mana-mana pihak. Tetapi hari ini kita lihat IPCC ini seolah-olah membenarkan dengan izin the bad apples in the police force to get away scot-free by violating and using their powers wrongly on detainees. Now let's be clear here. Kami bukan mempertahankan penjenayah because banduan ini belum disabitkan kesalahan. Mereka adalah OKT, orang kena tahan. It can be you next. It can be your father, your mother, your husband, your wife, your children. It doesn't matter. OKT ini tidak mengira. Kami ingin mempertahankan keadilan, kami ingin pertahankan hak asasi manusia dan setiap tahanan ada hak asasi mereka.
Kalau one of y'all are in, we will stand here and fight for y'all also here. Whether you are NGOs, whether you are journalists, whether you are MPs. So dengan ini, I hope the government will please retract the bill untuk diperketatkan, diperkemaskan lagi. There's no need to rush through it like this, you know. Tiba-tiba semalam baru bagi tahu, hari ini nak bentangkan satu akta, satu RUU yang begitu berat that will impact society, impact the police force and their morale as well. I think we need to look at all this before we rush through this. Terima kasih. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi salam sejahtera. Saya Muhammad Asyatri, wakil daripada kumpulan hak civil society untuk police accountability. Jadi saya ingin menegaskan beberapa perkara yang telah dinyatakan oleh sahabat saya tadi, iaitu Menteri Dalam Negeri tidak mengendahkan sesi libat urus yang telah dan draft awal IPCMC yang telah dilakukan pada tahun 2018 dan 2019. Dan untuk RUU IPCC ini, saya ingin tegaskan yang Menteri Dalam Negeri tidak mengadakan sebarang sesi libat urus dengan pihak berkepentingan. Dan kami ingin menegaskan bahawa dan menuntut Menteri Dalam Negeri untuk melakukan semula sesi libat urus dengan pihak berkepentingan dan meneliti laporan dan saranan oleh kumpulan pemilihan khas yang lepas yang diketuai oleh YB Ram Kapal. Tapi mungkin YB boleh jelaskan lebih berkenaan dengan PIC yang dilakukan pada yang lalu. Dan IPCC ini juga adalah lebih kurang kuasa dan regresif berbanding dengan Akta EAIC dan merugikan duit pembayar cukai sekiranya Suruhanjaya yang telah tidak mencapai piawaian ini diluluskan. Dan juga ingin menegaskan bahawa tuntutan ini datang bukan sahaja daripada masyarakat sivil tapi juga rakyat Malaysia, iaitu pada hari ini kita ada 240,000 tanda tangan daripada petition untuk yang menyokong penubuhan IPCMC dan juga menolak Suruhanjaya IPCC. Okey. Terima kasih. Jadi selamat pagi, salam sejahtera. Saya di sini untuk menyokong pandangan yang telah dikemukakan oleh pihak Suara, Amnesty International dan kawan-kawan lain ahli Parlimen. The usefulness of any commission or the integrity of any commission lies in the power of enforcement. Clearly, if you read the IPCC document that's on our table, clearly there is no power of enforcement in the commission. There is only recommendation. There's only recommendation. So recommendation you can take and throw in the rubbish bin. To the police. Yes, I'm coming to that. Yeah. So only you make a recommendation to a police, to a group of policemen who will then decide what needs to be done. Clearly, there is a conflict of interest because no policeman is going to judge and be harsh with another policeman. So there's a conflict of interest in the law. So therefore, my friends, there is no difference. There is no difference between IPCC and the Enforcement Agency Integrity Commission. In fact, I must say that the powers for investigation is at a higher level at EAIC than with IPCC. So therefore, the question the Malaysians should ask the Minister of Home Affairs is, if you are now putting forward a toothless commission, a highly toothless commission, which is not going to work in the interest of most of the people in this country. And my friends, as you know, this year alone, 19 deaths have taken place in the lockup, in detention. People are dying in detention, in the custody. Now, what will happen is, if you find a policeman involved in the cause of the death of any one of them, there will be a recommendation made. That's all. No power enforcement. You can't bring him to court. Cannot. There's no power to bring a person who has done something wrong or something illegal to the court. It is dealt with by a 3-person committee of the police itself, which shows there's a conflict of interest. So therefore, my view is I support the view that was put forward by Yanka as well as Katrina, that this has to be withdrawn and have a meaningful commission that can actually help to promote integrity and good governance in the country. Thank you. Okay, baik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Saya punya komen is very simple. Kita telah menghasilkan IPCMC semasa kita dalam kerajaan
dan penghasilan itu telah mengambil masa dan libat urus yang begitu menyeluruh, ya. Dan sekarang ini tiba-tiba ianya digantikan dengan IPCC yang jelas kelihatan tidak mempunyai kuasa dan hak yang seperti mana yang telah diberikan kepada IPCMC, ya. Maka saya ingin pihak Menteri Dalam Negeri menjelaskan, ya, kenapa kamu ketepikan IPCMC dan tiba-tiba menghasilkan IPCC yang begitu lunak, ya, yang tidak akan mampu untuk mencapai matlamat penubuhan Suruhanjaya ini, ya. Selagi mana tidak ada penjelasan mengapa cadangan berhubung dengan IPCMC itu perlu diketepikan dan IPCC yang baru ni perlu diketengahkan, saya rasa ianya merupakan satu tindakan yang amat sangat mencurigakan, ya. Saya sokong saranan daripada Suaram, saya sokong saranan daripada Amnesty International dan pihak-pihak NGO dan civil society yang lain, ya. Kita kena serius dalam persoalan ini kerana soal kematian dalam tahanan bukan cerita dongeng, it's a fact, yeah, and we have to put an end to this, yeah, and the police must be informed that they are accountable. Sekarang ni di bawah IPCC, mereka boleh memilih untuk tidak menjawab. Kalau ditanya soalan, dia boleh memilih tidak menjawab, ya. Dan apabila seperti mana yang disebutkan oleh YB Kelang, bila dibuat satu kesimpulan, ianya hanya satu syur kepada polis, Suruhanjaya Polis untuk ambil tindakan terhadap polis, ya. Mana mungkin keadilan akan tertegak, ya. Sekian, terima kasih. Sekian, mereka NGO akan bagi kita petition yang mereka telah kumpul 240,000 signatory, ya. Okay, you want to do it? You want to do the memorandum or you want to do the? Oh, okay. It's heavy. Let me hold it. Okay. You. Just a more class. Okay. I think you should do it in the front Why here. don't you take this? Khalid, do it in the front. Okay, So it's alright. easy. Ini adalah tanda tangan petition yang ditandatangani oleh 240,000 orang. Tanda tangan ya. 240,000 lebih. Dalam kotak ada 50,000 lebih lah. Dah ada 4 kotak lagi lah. Ada 4 kotak lagi, ya. So ni dalam satu kotak ni ada dalam 50,000, ada 4 kotak lagi. So 240,000 lebih warga negara kita yang telah tanda tangan petition ini untuk menolak IPCC dan menyokong IPCMC, ya. Saya harap tuan-tuan semua memahamilah IPCMC dan IPCC. Okey, baik. Okay, terima kasih. Thank you so much, YB. Okay. Alright. Okay. So the boxes you can take it.